orang kaya-kaya Karnataka. Nilai dia Ayuni dan Hinya. Berapa? 500, you know? 500. Tak tunjuk 500 ni. Dapat tak? Dapat. Sekejap lagi orang suppose. Dia apa? This one crispy beef. This one hot black beef. This one, don't know. Human beef. Hot black beef. Fish market. They want red udang 400. They want 450, is it? For you, say less 400, please. Tambo, nice one, huh? Fresh tambo. Oh, correct. Sotong, no? No, sotong. Fresh. Next, kita akan pergi beef market. Tapi kita kena naik auto sebab dekat belakang ni. Okay, kita ada kambing kat situ. Beef market tu kat belakang. Kambing ni dari-dari. Tak tahu rasa orang rasa macam ni. Ni kena bawa kasi kita dah lewat. Duduk pandu ke pun. Kena beratur ke masuk? Ada 1, 2, 3, 4, 5. Apa panasnya nak beratur kat luar ni? Ni kena bawa beg. RM39.9 per kg. Sekarang in Malaysia it's like RM4 something. Okay. Dia apa je ni? Senangnya dia 1 kg je. Okay. Beli dekat Reliance. Ha? Oh, ni yang butter chicken, yang red butter chicken tu kan. Lotion, anak beli lotion. Dekat sini selalu dry skin, so kita beli yang ni. Okey. और 100 किलो खेमा नहीं और फुल लेके
also yours. Mm. 30 means 5:36. Brother? 5:36. 5:36. Done? No, yet. How much? Full leg to 30 per kg. How many? Huh? How many? 10 sir.